2015 kalau saya tak silap. 2006 ya. 2006 hingga 2015. Malaysia nombor 3 di dunia selepas negara China, Mexico, Malaysia. Tapi secara kapita, per kapita, iaitu kalau kita lihat penduduk, per kapita, Malaysia jauh dunia. Dari segi aliran kewangan haram. Dan ini adalah sesuatu yang harus dibetulkan. Itu adalah sebabnya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri itu Dr. Mahathir Mohamad telah melancarkan National Anti-Corruption Plans semalam, di mana beliau menggariskan kerangka dan juga langkah-langkah untuk memastikan bahawa masalah rasuah yang menimpa Malaysia, khususnya skandal wang NDB, tidak akan berlaku atau berulang lagi di Malaysia. Dan kita nak sokong usaha ini kerana kita lihat betapa serius sekali. Tapi di belakang itu berita seperti ini, ada beberapa berita baik, iaitu tak berapa lama lagi dalam tahun ini kita jangkakan Malaysia akan terima wang yang kita dapat perolehi daripada wang ini. Ini bukanlah jumlah besar, tapi bayaran pertama akan dibuat kepada negara Malaysia. Bukanlah berbilion-bilion, bukan jumlah besar, tapi sekurang-kurangnya secara permulaan. Dan ini adalah terbaik dan harap akan diberikan.